Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah nasi lemak. Tonton hingga ke akhir video kerana saya akan kongsikan pelbagai tips dan rahsia untuk masak nasi lemak dan sambal ikan bilis macam ini. Kalau anda tak pernah masak nasi lemak, boleh cuba resipi ini. Jom kita ke dapur. Mula-mula kita sukat 4 cawan sukatan beras rice cooker biasa. Untuk resipi ini, saya gunakan beras basmati untuk dapatkan nasi lemak yang berderai dan tidak melekat. Tetapi apa-apa beras pun boleh. Cuma sukatan airnya saja yang akan berbeza. Kerana beras basmati perlukan air yang lebih. Kemudian kita cuci beras hingga air jernih macam ni. Basmati ada perisa istimewa yang tak ada pada beras jenis lain. Tetapi perisa ini sensitif pada haba. Bila kita rendam beras untuk 10 hingga 20 minit, ia akan menyerap air dan masak lebih cepat. Waktu memasak yang pendek ini akan mengurangkan kesan haba pada beras dan akan menambah rasa sedap nasi lemak kita. Bahan-bahan lain yang kita perlukan: 3 ulas bawang putih, 3 biji bawang merah kecil, 1,5 cm halia, 1 batang serai, setengah sudu kecil halba. Bawang kecil, bawang putih dan halia perlu dihiris dan serai perlu dititik seperti ini. Kita perlukan juga 2 helai daun pandan yang disimpul. Masukkan bawang kecil, bawang putih, halia, halba, serai dan daun pandan. Tambah 250 ml atau 1 cawan santan pekat segar. Kalau tak ada, boleh digantikan dengan santan kotak. Kemudian tambah 4,5 cawan air. Satu sudu teh garam. Kalau suka nasi yang lebih masin, boleh tambah lagi setengah sudu kecil garam. Kacau supaya rata dan masak di dalam periuk nasi seperti biasa. Sementara nasi lemak masak, kita sediakan sambal ikan bilis. Panaskan minyak dan goreng 50 gram ikan bilis. Bila dah garing seperti ini, angkat dan ketepikan untuk dihidangkan bersama nasi lemak. Simpan minyak goreng ikan bilis untuk menumis sambal. Untuk bahan tumisan sambal, kita perlukan 3 biji bawang merah besar, 6 ulas bawang putih, 1,5 cm halia, 10 gram belacan. Semua bahan-bahan ini perlu dikisar. Kita juga perlukan 230 gram cili kering kisar. Panaskan 100 ml minyak goreng ikan bilis dalam kuali. Tumis bahan kisar tadi, bawang merah, bawang putih, halia dan belacan. Bila dah kering sedikit, tambah cili kering kisar. Gaulkan supaya sebati. Sementara kita tunggu bahan tumisan garing, kita rendam 30 gram ikan bilis dalam air. Ikan bilis akan menyerap air dan akan menjadi lembut. Bila kita masak ikan bilis yang telah direndam ini lama-lama dalam sambal, ianya akan hancur dan sebati dengan kuah sambal. Ini yang akan memberikan perisa istimewa kepada sambal. Sekarang kita tambah ikan bilis yang kita rendam tadi. Rahsia masak sambal ialah kita kena pastikan bawang dan cili kita cukup garing. Jika tidak cukup masak, rasa bawang dan cili yang mentah akan merosakkan rasa sambal kita. Gunakan api yang sederhana dan selalu kacau untuk elakkan hangus. Sambal yang masak betul akan berwarna merah gelap. Tambahkan 3 sudu besar gula.
garam secukup rasa, lebih kurang 1 sudu kecil. Hati-hati kerana ikan bilis dah masin. Tambah setengah biji bawang besar yang telah dihiris. Dan 1 sudu teh asam jawa ekstra adabi atau asam jawa kegemaran anda. Jika sambal kelihatan kering, tambah sedikit air untuk elakkan sambal hangus. Nak masak sambal yang sedap akan makan masa, jadi kena bersabar. Untuk tambah perisa, boleh tambah nor pasti sedap dan sedikit lagi gula jika sambal tidak cukup manis. Setiap resipi hanyalah panduan kerana bahan-bahan kita tidak akan serupa setiap kali kita memasak. Bawang tak sama manisnya, cili tak sama pedasnya. Oleh itu, penting kita sentiasa rasa apa yang kita masak supaya seimbang masin, manis, masam dan pedas. Bila sambal dah pekat, berwarna gelap seperti ini dan dah naik minyaknya, sambal ikan bilis kita dah siap. Sekarang kita lihat pula nasi yang kita masak tadi. Nasi pun nampaknya dah masak dan sedia untuk dihidangkan. Inilah dia hasilnya, dilengkapkan dengan ikan bilis goreng, kacang goreng, telur rebus dan potongan timun. Terima kasih kerana menonton video ini hingga akhir. Kalau masih belum subscribe atau follow, sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Ada bermacam-macam video resipi menarik di channel ini. Boleh cuba klik salah satu dari video di sini. Selamat mencuba!